Selamat datang ke auditorium blok pentadbiran Hospital Universiti Sains Malaysia. Sila berikan perhatian terhadap taklimat prosedur pengungsian bangunan yang perlu dipatuhi sekiranya berlaku sebarang kecemasan semasa berada di dalam auditorium ini. Sekiranya loceng kecemasan berbunyi atau pengumuman kecemasan dibuat, anda dikehendaki bertenang, duduk di tempat masing-masing dan tunggu arahan yang akan diberikan. Untuk makluman, terdapat dua pintu keluar di hadapan kanan dan kiri auditorium. Bagi yang berada di atas pentas, pintu keluar terdapat di bahagian kanan dan kiri hadapan dan belakang pentas. Dua pintu keluar di belakang auditorium iaitu di kanan dan kiri auditorium. Sila ambil perhatian ke atas pintu-pintu berdekatan anda. Auditorium ini dilengkapi dengan peralatan pencegahan kebakaran untuk digunakan semasa kebakaran seperti dua unit alat pemadam api berada di belakang pentas auditorium dan dua unit berada di sebelah luar auditorium. Kotak kaca pecah atau break glass dan saluran bantu mula berada di sebelah luar auditorium yang boleh digunakan sewaktu kecemasan. Sekiranya anda diminta untuk mengungsikan dewan, sila keluar dengan tenang dan teratur melalui pintu keluar yang terdekat dengan anda. Bergerak dengan segera ke tempat berkumpul. Semasa di tempat berkumpul, sila berbaris dan ikut arahan selanjutnya daripada pegawai yang bertugas. Sekiranya anda memerlukan bantuan, sila hubungi Jabatan Keselamatan Universiti Sains Malaysia. Sekian, terima kasih atas perhatian anda.